Quarque galé de l'eau à Guillaume. Haza mil gundigun, nigran, haza biz, summa nala muna, asal sali luna, maalim salam. Aurum habillah, kerana kaya, barik. Alhamdulillah. Berapa tahun dah? Tiga aji. Kul nampal. Wasunna bil huri, tizamil badi, inna kausar, wa haza biz, summa izruzuna, rakka bil adi, naga usuna. Allahu Akbar. Mana bila ni cakap kita siar buat hari kok? Hei, ini kau minat apa? Kau siar ni hari? Siar ni bi. Kau siar? Kalau aku minta sini, saya tak sabar lah. Hei, kau anda, kau ha? Kau siar? Siar ni bi, kau suara kau orang yang nyanyi orang nari ada macam mana? Siar ni kau kuat. Hei, oh, hei dah anda, orang orang pun macam itu, oh hei dah anda. Hei, tu suara anda. Oh, jauh terus langsung bi, kita orang apa cerun diam pun macam diam. Hei, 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 harga hero. Nari betul betul noy masir. Hei. Baru, nah ni. Baru ya? Jom korok. Okay. Oh, my, the party ada. Oh, udah. Oh, bumi. Beri mandu. Ia, aku sampai buat. My, the party. Mungkin dia nyanyi.